didatangi pasukan Kelantan di kawasan tengah Gary di mana checking Nazab terhadap nampakkan sudah pasti mereka sudah faham dengan ada perkembangan yang lebih baik untuk musim ini berbanding musim lepas. Kim Lee Kwan untuk Fazul Ameh, namun segera dibayangi oleh Cleval Duma. Ini yang kita mahu lihat daripada seorang penyerang menek. Fazul untuk Valduma. 1-2 dimainkan. Turning yang cantik daripada Fazul. Pergerakan daripada Kelantan Darul Ra'ad ketika Hodai Karup mendapatkan bola. Shadow dan akrobatik daripada Darren Lock. Kini Kelantan pula miliki ruang daripada Fazul Ameh. Bergerak laju daripada sebelah kiri. Valduma membuka permainan ke sebelah kiri. Merencanakan pergerakan Fazul. Sekali lagi, puluhan ribu yang pernah membanjiri Stadium Sultan Muhammad IV. Aura itu cuba dibawa kembali. Namun kini terletak. Kita harap Valduma lebih agresif, lebih keras di depan, lebih memegang bola sedikit lama. Minat peminat setia untuk memberikan sokong dan seterusnya menukar. Itu yang sepatutnya dilakukan oleh pemain Kelantan. Satu lagi sepakan percuma. Gary tidak bermain tempoh hari. Tempatnya pada tempoh hari diambil oleh Stuart Wilkin. Mungkin juga Fazul. Jasmine berada di tengah. Jasmine Mehat kedudukan offside ataupun tidak. Bola itu sebenarnya sudah keluar daripada lagi checking untuk situasi itu. Ya, jelas memang bola itu sudah keluar. Penjaga garisan juga menampakkan bola itu sudah checking Nazab terhadap mereka juga sedang menyerang. Dan ada satu sepakan penalti yang dinafikan. Menunjukkan mereka juga hadir ke dalam kubu pasukan Sabah. Memberikan angkan rakan dihantar kepada Valduma yang sedang mengawal daripada Valduma. Fazul Ameh dijatuhkan. Ada Valduma ketika beliau menerima bola itu tadi. Ini asrapan tandukan daripada Likwan. Fazul, sentuhan pertamanya terus kepada Sadil Ramdhani yang meluru daripada sebelah kanan. Sadil. Fazul Ameh masuk ke dalam kawasan penalti. Pan terus dilakukan. Fazul kepada Kasin Hira. Pak Tesu dan dengan hantaran terus yang dilakukan dihalakan ke perencanaan ini dilakukan. Afzal untuk Fazrul berhadapan dengan Dominic Tan. Masih lagi Fazrul, step over yang dilakukan, hantaran ke tengah. Fazrul lencong masuk. Pasukan Sabah pasukan Kelantan di kawasan tengah Gary di